Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP memberi jaminan segala pindaan atau keputusan yang dibuat akan mengambil kira kepentingan ahli. Justeru pengurus dana pencen terbesar di Malaysia itu akan memulakan program interaksi bersama pihak berkepentingan dan ahlinya mulai 20 April ini bagi membincangkan langkah menaikkan umur pengeluaran penuh. KWSP berkata program ini meliputi penambahbaikan terhadap perkhidmatan semasa yang ditawar KWSP. Orang ramai boleh mendapatkan maklumat mengenai cadangan dan pilihan di laman web MyEPF mulai Isnin 20 April. Ahli KWSP boleh memberi pandangan dan komen berkaitan cadangan dan pilihan itu melalui platform iAccount yang selamat dan sulit mulai 21 April.